Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik untuk tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Samsung kini telah mengesahkan bahawa GS2 bakal menerima kemas kini Tizen 3. Kemas kini ini dikatakan bakal menggunakan antara muka baru dengan fungsi jurulatih kesihatan terbina, kebolehan mengawal gear VR dan sebagainya. Kemas kini ini boleh dilakukan melalui aplikasi apps di telefon pintar anda. Rentetan daripada skandal data Facebook, kini pihak mereka telah mengemas kini bahagian tetapan privasi mereka bagi memudahkan pengguna untuk mengakses tetapan tersebut. Facebook juga telah dikabarkan bakal menangguhkan pelancaran speaker pintar mereka yang dijadualkan untuk pengenalannya pada Mei ini. Kini pihak OnePlus juga turut tidak ketinggalan di mana pihak mereka telah mengesahkan bahawa peranti OnePlus 6 mereka bakal hadir dengan rekaan skrin bertakuk. Selain itu, Nvidia pula kini telah memperkenalkan kad grafik mereka yang terbaru dikenali sebagai Nvidia Quadro GV100. Kad grafik ini dibina berasaskan chip grafik Volta bersama teras tensor dan bakal dilancarkan pada April ini. Oppo A71K pula kini boleh didapati pada harga RM599. Telefon pintar ini hadir dengan skrin 5.2 inci dan dilengkapi dengan chip MediaTek MT6750 bersama memori 2GB RAM dan storan sebesar 16GB. Akhir sekali, Apple Watch Series 4 pula dijangka hadir dengan rekaan skrin lebih besar dan menjanjikan masa penggunaan bateri yang lebih lama. Apple juga dikatakan bakal menawarkan ciri-ciri pemantauan kesihatan yang lebih baik berbanding generasi Apple Watch sebelum ini. Jadi itu adalah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Aman 24.